hutang negara sekarang dah cecah lebih 1.2 trilion hampir 64% daripada KDNK kalau tembus 65% apa jadi dan apa bezanya hutang dengan defisit bajet ramai orang keliru bila dengar dua perkataan ini hutang negara dan defisit fiskal bunyi sama tapi sebenarnya dua benda berbeza defisit fiskal maksudnya kerajaan belanja lebih daripada pendapatan dalam satu tahun bajet kalau kerajaan kutip cukai RM300 bilion tapi belanja RM350 bilion, defisitnya RM50 bilion. Dan untuk tampung kekurangan ini, kerajaan kena pinjam duit. Pinjaman-pinjaman itu dikumpul setiap tahun, itulah yang jadi hutang negara. Jadi sekarang, jumlah hutang kerajaan Malaysia dah mencecah 1.3 trilion iaitu 64.3% daripada KDNK, angka rasmi suku pertama 2025. Had maksimum hutang yang dimenarkan bawah undang-undang 65% daripada KDNK. Kalau kerajaan tembus paras tu, pelabur akan mula hilang keyakinan. Agensi penarafan seperti Moody's dan Fitch boleh turunkan rating Malaysia dan kadar faedah untuk pinjaman baru akan naik. So, bila faedah naik, kerajaan pula kena bayar lebih. Tahun ni saja bayaran faedah hutang mencecah RM47 bilion. Ringgit. Maknanya, sebahagian besar bajet negara dah habis untuk bayar bunga, bukan untuk bina sekolah, hospital atau bantu rakyat. Sebab itu, kerajaan sekarang berhati-hati mereka tengah cuba turunkan defisit fiskal daripada 5.5% pada 2022 kepada 4.1% tahun ini dan sasaran 4% menjelang 2026. Untuk capai itu, kerajaan dah mula menyasarkan semula subsidi, mengenakan cukai baharu seperti cukai keuntungan modal dan meluaskan asas cukai itu tambah pendapatan. Semua ini bukanlah sebab kerajaan tak ada duit tapi sebab nak pastikan hutang kekal bawah 65% supaya Malaysia masih dilihat stabil dan mampu bayar balik hutang pinjaman. Kalau hutang tembus 65%, kos pinjaman akan naik, pelabur akan lari dan bajet pembangunan akan makin mengecil. Hutang ini bukanlah masalah tapi bila hutang naik lebih cepat daripada pendapatan negara, itu adalah satu tanda yang berbahaya.